Apa khabar semua? Selamat datang ke bab 1 AI untuk semua versi Melayu. Saya Raimi dan saya bekerja di AI Singapore. Ini adalah bab yang pertama daripada 3 bab dalam siri pendek ini. Dalam bab ini, saya akan meliputi konsep-konsep utama yang berikut. Pertama, saya akan menerangkan apa itu AI secara ringkas. Terdapat satu perbezaan utama yang memisahkan AI dari program atau perisian tradisional. Kemudian saya akan menerangkan bagaimana AI berfungsi. Yang pasti AI bukanlah silap mata. Kebanyakan daripada kita telah menempuhnya semasa di sekolah tanpa disedari. Akhir sekali saya akan berkongsi beberapa aplikasi AI di Singapura. AI digunakan dalam masyarakat kita untuk memperbaiki kehidupan walaupun kita tidak sedar akan penggunaannya. Jadi apa itu AI? Kecerdasan buatan atau AI iaitu artificial intelligence adalah satu sistem atau perisian yang boleh mempelajari dengan sendiri tanpa arahan yang jelas dari manusia. Keupayaan untuk belajar untuk memperbaiki dengan sendiri adalah kunci faktor yang membezakan antara perisian tradisional dan AI. Perisian tradisional tidak mempunyai keupayaan untuk belajar untuk memperbaiki dirinya. Keupayaan ini membolehkan pelbagai aplikasi seperti keupayaan untuk melihat, mendengar, bercakap, merasa dan bergerak. AI menggunakan visi komputer atau computer vision untuk melihat dan belajar dari sekitarnya seperti kereta pandu sendiri atau self-driving cars. AI menggunakan pemprosesan bahasa semula jadi atau natural language processing untuk memahami ucapan dan pengisian manusia dengan itu memahami kita dan menterjemahkan perkataan untuk kita. AI dalam bidang robotik pula menggunakan pelbagai sensor untuk merasa dan bergerak. Wow, begitu banyak aplikasi AI yang menarik ya. Tetapi sebelum kita mendalami tajuk ini, Mari saya berkongsi dengan anda beberapa istilah lain yang biasa digunakan orang apabila mereka berbual mengenai AI. Apabila anda membaca berita atau apa sahaja mengenai AI, anda mungkin terbaca istilah-istilah seperti pembelajaran mesin atau machine learning dan pembelajaran mendalam atau deep learning. Mereka semua berkaitan. Sekali lagi AI digunakan untuk menggambarkan apa-apa program yang boleh mengesan, memberi sebab, menyesuaikan diri dan bertindak. Walau semudah mana pun sistem yang berasaskan peraturan atau rule-based system tetap dianggap sebagai AI. Sebagai contoh, mematikan penghawa dingin secara automatik apabila ia mengesan yang anda ingin keluar rumah. Pembelajaran mesin adalah subset atau sebahagian dari AI. Ia adalah satu cabang AI yang menggunakan algoritma untuk meningkatkan prestasi atau kebolehannya melalui data. Jika penghawa dingin anda mempunyai keupayaan untuk mempelajari tingkah laku penggunaan anda dari masa ke masa dan mengubah suai tetapan secara automatik, maka penghawa dingin anda telah berpindah dari AI ke pembelajaran mesin. Pembelajaran mendalam pula adalah subset atau sebahagian dari pembelajaran mesin. Ia menggunakan sesuatu yang dinamakan rangkaian neural atau neural networks untuk memperbaiki keupayaan dari masa ke masa dengan lebih banyak data. Sebenarnya rangkaian neural diilhamkan oleh fungsi otak manusia. Ia memerlukan jumlah data yang besar untuk menunjukkan prestasi yang baik. Kebanyakan aplikasi menarik AI seperti kereta pandu sendiri, Google Translate dan Amazon Alexa menggunakan pembelajaran mendalam. Pada saat ini, anda mungkin tertanya-tanya, jadi bagaimana AI berfungsi di sebalik tabir? Adakah ia sekadar silap mata yang entah bagaimana mempunyai keupayaan kognitif manusia? Jawapannya adalah tidak. AI bukanlah silap mata. AI hanyalah matematik atau ilmu hisap. Dan saya pasti kebanyakan daripada kita mempunyai pengalaman menggunakan matematik untuk membangunkan sebuah aplikasi AI ringkas ketika zaman sekolah dahulu. Ingatkah anda pada hari-hari sekolah awal kami, guru-guru matematik kami akan meminta kami untuk menandakan beberapa titik di atas kertas hijau berselang-seli. Selepas itu kita membuat satu garisan lurus di mana garisan itu paling terdekat dengan sebanyak mana titik-titik yang anda telah tandakan. Seterusnya, apabila anda mempunyai data baru atau titik-titik baru, anda dapat meramalkan nilai data baru ini dengan menyimaknya dengan garis lurus yang telah anda lukis. Apa yang saya baru sahaja ceritakan adalah dinamakan regresi linear atau linear regression. Ini mungkin bentuk AI yang paling mudah kerana setiap kali adanya data baru, garis lurus yang anda telah lukis harus diubah suai. Ini selaras dengan makna AI yang telah kami sediakan awal tadi, keupayaan untuk belajar dan memperbaiki dengan sendiri. Terdapat banyak bentuk AI, ada yang mungkin lagi kompleks kerana sifat data, tetapi yang lain boleh menjadi semudah regresi linear jika data anda adalah mudah dan linear secara semula jadi. Oleh itu, AI bukanlah silap mata. AI sebenarnya adalah penggunaan matematik untuk membangunkan algoritma yang boleh belajar dengan sendiri. Baiklah, sekarang kita telah memahami apa itu AI dan bagaimana ia berfungsi. Mari kita menerokai aplikasi-aplikasi AI yang digunakan dalam masyarakat kita di Singapura. Sebenarnya AI sudah wujud dalam masyarakat kita tanpa kita sedari. Dalam tempoh pemutus litar atau circuit breaker di Singapura, kerajaan telah memperkenalkan sebuah robot yang telah digunakan di Bishan Ang Mo Kio untuk memperingatkan orang awam supaya mengamalkan jarak selamat atau social distancing. Di dalam kampus Universiti Nasional Singapura pula, terdapat bas ulang alik tanpa pemandu untuk pelajar dan kaki tangan di seluruh kampus. AI Singapura juga telah membangunkan satu penyelesaian sumber terbuka AI atau Open Source AI Solution yang boleh mengukur jarak selamat dari satu sama lain untuk memastikan orang-orang patuh dengan langkah menjauhkan diri. Semua aplikasi aplikasi ini menggunakan visi komputer atau computer vision untuk AI memahami persekitaran kita dan bertindak balas dengan sewajarnya. AI juga digunakan dalam kebun sayur-sayuran tertutup di Singapura berdasarkan pembacaan sensor AI boleh mengautomasikan proses-proses tertentu seperti menyiram tumbuh-tumbuhan atau meletakkan baja berlebihan untuk meningkatkan produktiviti peladang kebun sayur itu. Di laman web kerajaan Singapura, kerajaan telah memperkenalkan aplikasi chatbot Ask Jamie di mana orang awam boleh bertanya soalan dan mendapatkan jawapan dengan cepat tanpa adanya seseorang yang menjawab soalan itu. AI Singapura juga telah membangunkan enjin ucapan kepada teks atau speech to text untuk menterjemahkan pelbagai bahasa dalam masa nyata. Ini adalah berbeza daripada aplikasi biasa ucapan kepada teks di mana mereka hanya boleh menterjemahkan bahasa salah satu yang telah ditentukan yang lain. Kedua-dua penggunaan aplikasi pemprosesan bahasa semula jadi adalah untuk AI memahami ucapan dan teks kami dan bertindak balas dengan sewajarnya. Sebelum kita berakhir segmen ini, mari kita menonton demonstrasi menarik enjin speech to text dari AI Singapore. Hello, ah, uh, polis Ah, saya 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 then they anyhow throw 那些 rubbish 啊。啊，现在我是在那个 the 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 wooden central there. Ya, yeah, can you all hurry up come? Saya berharap anda menikmati video demonstrasi engine speech to text dari AI Singapore. Berikut adalah rumusan untuk bab ini. Apa itu AI? AI adalah sistem atau perisian yang boleh belajar untuk memperbaiki dirinya dengan lebih banyak data. Bagaimana AI berfungsi? AI hanyalah matematik. Walau semudah linear regression pun dianggapkan sebagai AI. Apakah aplikasi AI? AI sudah di sekeliling kita tanpa kita sedari. Mereka membuat hidup kita lebih baik dan lebih mudah. Dengan pemahaman AI anda sekarang, anda mungkin tertanya-tanya apa jenis AI yang ada. Saya akan berkongsi lagi dengan anda dalam bab yang seterusnya. Jumpa lagi! Selamat datang ke bab 2 AI untuk semua versi berbilang bahasa. Ini adalah bab kedua daripada tiga bab di dalam siri pendek ini. Dalam bab ini, saya akan merangkumi konsep-konsep utama berikut. Pertama, saya akan menerangkan beberapa jenis pembelajaran mesin yang lazim. Ingatlah bahawa pembelajaran mesin adalah subset daripada AI dan walaupun terdapat banyak aplikasi pembelajaran mesin, kebanyakan daripada mereka boleh digolongkan dalam dua jenis. Seterusnya, saya akan menerangkan perbezaan utama antara setiap jenis pembelajaran mesin. Perbezaan utama yang memisahkan antara dua jenis ini bergantung kepada data yang ada. Akhir sekali, saya akan berkongsi aplikasi komersial utama setiap jenis pembelajaran mesin. Saya harap anda akan mendapat inspirasi dari contoh-contoh tersebut. Terdapat dua jenis utama pembelajaran mesin, pembelajaran dengan pengawasan dan pembelajaran tanpa pengawasan. Pertama sekali saya akan bercakap mengenai pembelajaran dengan pengawasan. Kita boleh memahami pembelajaran dengan pengawasan sama seperti mengajari seseorang anak bagaimana melakukan sesuatu. Anda akan mengajar dengan memberikan beberapa contoh. Setiap kali anak anda melakukan kesalahan, anda akan memperbetulkan tindakannya. Lama-kelamaan anak itu akhirnya akan belajar bagaimana menjalankan tugas itu. Ini adalah konsep yang sama untuk pembelajaran mesin. Anda akan memberikan data atau contoh-contoh untuk dipelajari oleh AI. Data itu akan mengandungi jawapan yang tepat untuk setiap tugas. Sekiranya AI melakukan kesalahan, anda akan mendenda AI itu. AI kemudian akan berusaha untuk memperbaiki dirinya dengan mengemas kini algoritma dan akhirnya belajar bagaimana melakukan tugas tersebut. Pada asasnya untuk pembelajaran dengan pengawasan, anda ingin AI belajar melakukan sesuatu dengan betul dengan diberi beberapa contoh. Oleh itu, aplikasi apa yang boleh digunakan untuk pembelajaran dengan pengawasan? Aplikasi pertama pembelajaran dengan pengawasan adalah klasifikasi. Dalam bidang pembelajaran mesin, istilah klasifikasi adalah tugas menjawab soalan yang melibatkan ya atau tidak, benda ini atau itu. Aplikasi klasifikasi yang paling lazim adalah klasifikasi gambar atau image classification yang boleh memisahkan gambar ke dalam kategori masing-masing. Sebagai contoh, jika anda mempunyai koleksi gambar anjing dan kucing, anda boleh melatih AI untuk mengenali haiwan dalam gambar itu secara automatik dan menggolongkan gambar sebagai kucing atau anjing. Aplikasi umum klasifikasi lain termasuk adakah pelanggan anda akan lanjutkan kontrak mereka dengan kami. AI dapat menunjulkan bakal pelanggan yang tidak akan memperbaharui kontrak mereka dan membenarkan pasukan penjualan mengambil tindakan proaktif, proaktif seperti menawarkan potongan pembaharuan kontrak. Adakah tinjauan ini mengandungi sentimen positif atau negatif? AI dapat mengesan mood pengguna yang terdapat dalam ulasan mereka. Ini boleh digunakan sebagai input kepada pasukan pemasaran mengenai reaksi pengguna terhadap produk atau perkhidmatan mereka. Adakah email ini spam? AI dapat mengenal pasti email spam dan memindahkannya ke folder email sampah. Rumusannya, klasifikasi digunakan apabila hasilnya sesebuah label atau kategori. Jenis kedua pembelajaran dengan pengawasan adalah regresi atau regression dalam bahasa Inggeris. Regresi adalah tugas menjawab soalan yang menghasilkan nilai berangka seperti harga sesuatu. Aplikasi regresi yang paling lazim adalah ramalan harga. Sebagai contoh, jika anda membeli sebuah rumah HDB dan anda ingin mengetahui nilai pasaran yang wajar, anda boleh melatih AI untuk meramalkan harga dengan menggunakan ciri-ciri bangsa Puri HDB seperti luasan dan lokasinya. Aplikasi umum regresi lain termasuk bilakah akan bas tiba, AI boleh mempertimbangkan jarak bas ke lokasi dan keadaan lalu lintas untuk meramalkan waktu ketibaan bas. Adakah esok akan hujan? AI dapat mengetahui bagaimana corak cuaca hari ini dapat mempengaruhi keadaan cuaca esok. Berapakah jumlah jualan untuk suku seterusnya? AI dapat membaca berita dan email dalaman untuk meramalkan prestasi syarikat pada suku tahun depan. Secara ringkas, regresi digunakan apabila hasilnya melibatkan nilai berangka. Jenis pembelajaran mesin yang seterusnya adalah pembelajaran tanpa pengawasan. Seperti saya katakan, pembelajaran dengan pengawasan adalah seperti mengajar anak anda bagaimana melakukan sesuatu. Anda akan mengajar dengan memberikannya beberapa contoh. Setiap kali anak anda melakukan kesalahan, anda akan memperbetulkannya. Anak itu akhirnya akan belajar bagaimana menjalankan tugas. Dengan itu tindakan yang diajar mempunyai jawapan atau cara yang betul untuk dilakukan. Pembelajaran tanpa pengawasan pula berbeza. Sesuatu tindakan itu tidak mempunyai jawapan atau cara yang betul untuk dilakukan. AI perlu memikirkannya. Bayangkan anda mempunyai beberapa mainan dan tanpa memberikan arahan lebih lanjut, anda meminta anak anda untuk memisahkan mainan tersebut ke dalam kumpulan masing-masing. Anak anda akan bermain-main dan akhirnya menemui kaedah terbaik sendiri untuk mengumpulkan mainan serupa. Tidak ada jawapan yang tepat untuk mengumpulkan mainan, ia akan bergantung kepada pemikiran anak anda. Kemungkinan hasilnya mungkin tidak dijangka. Ini adalah konsep yang sama untuk pembelajaran mesin. Anda akan memberikan data kepada AI dan ia akan mempelajari kaedah terbaik untuk mengumpulkan data tersebut. Tidak ada jawapan mengenai bagaimana pengelompokan harus dilakukan, AI akan mengatasinya sendiri. Oleh itu, pembelajaran itu tidak diawasi. Pada asasnya, untuk pembelajaran tanpa pengawasan, anda mahu AI mencari data yang serupa dan mengumpulkannya. Oleh itu, aplikasi apa yang menggunakan pembelajaran tanpa pengawasan? Aplikasi pembelajaran tanpa pengawasan yang paling lazim adalah mengumpulkan data berdasarkan persamaannya. Contohnya, jika anda mempunyai koleksi bentuk-bentuk seperti segi tiga dan segi empat, anda dapat melatih AI untuk mengelompokkan bentuk-bentuk yang serupa. Dalam contoh ini, AI mungkin belajar mengelompokkan semua objek yang mempunyai empat sudut bersama. Oleh itu segi empat tepat akan dikelompokkan bersama-sama dengan segi empat sama. Aplikasi umum pembelajaran tanpa pengawasan lain termasuk segmentasi pelanggan. AI dapat mengenal pasti ciri-ciri umum di kalangan pelanggan dan mengumpulkannya. Dengan cara ini, anda boleh membuat pesanan pemasaran yang disasarkan kepada setiap kumpulan ini untuk memberi hasil yang lebih baik menentukan jenis produk yang serupa kes penggunaan ini sama dengan segmentasi pelanggan tetapi AI kini mengumpulkan produk serupa mesin cadangan AI boleh mencadangkan produk berdasarkan maklumat yang diberikan semasa pendaftaran misalnya jika orang yang berusia 30-an suka mendengar muzik klasik AI mungkin mengesyorkan muzik klasik kepada anda jika profil anda sesuai dengan mereka. Ringkasnya, pengelompokan atau pembelajaran tanpa pengawasan digunakan ketika anda ingin mengumpulkan data yang serupa. Inilah rumusan bab ini. Dua jenis pembelajaran mesin yang paling lazim adalah pembelajaran dengan pengawasan dan tanpa pengawasan. Pembelajaran dengan pengawasan memerlukan anda memberikan jawapan untuk melatih model AI, manakala pembelajaran tanpa pengawasan tidak memerlukan anda memberikan jawapan untuk melatih model AI. Pembelajaran dengan pengawasan digunakan ketika anda ingin mengenal pasti kategori mana data berada, seperti adakah email itu spam atau bukan, atau ketika anda ingin meramalkan nilai sesuatu seperti harga jual semula kereta anda. Pembelajaran tanpa pengawasan digunakan ketika anda ingin mengumpulkan data yang serupa seperti pelanggan dengan tingkah laku pembelian yang serupa. Memandangkan terdapat banyak aplikasi pembelajaran mesin, anda mungkin tertanya-tanya sekiranya AI akan menggantikan pekerjaan kita. Saya akan teruskan berkongsi dengan anda dalam bab yang seterusnya dan yang terakhir di dalam siri ini. Jumpa anda di sana. Selamat datang ke bab 3 AI untuk semua, versi pelbagai bahasa. Ini adalah bab yang terakhir dari 3 bab dalam siri pendek ini. Dalam bab terakhir ini saya akan merangkumi konsep utama berikut. Pertama, memandangkan AI mampu belajar dengan sendiri dan terdapat banyak aplikasi AI, adakah AI akan menggantikan pekerjaan kita? Saya akan berkongsi perspektif saya mengenai perkara ini. Seterusnya, saya akan menyenaraikan beberapa sumber yang ada untuk anda memulakan AI. Sebilangan besar sumber boleh didapati secara online dan percuma. Ini bermaksud anda dapat mempelajarinya pada waktu lapang tanpa membayar apa-apa. Akhir sekali, saya akan berkongsi beberapa peluang kerjaya di dalam bidang AI. Berita baiknya adalah tidak semua peranan memerlukan kelayakan siswazah. Saya ingin berkongsi dengan anda kisah menarik untuk menjawab persoalan sama arah AI akan menggantikan pekerjaan kita. Pada tahun 2018, sebuah syarikat telah menggunakan AI untuk mengkaji perjanjian bukan pendedahan atau NDA. Ulasan NDA biasanya membosankan, peguam lebih suka melakukan tugas menarik yang lain. Untuk menguji prestasi model AI, syarikat itu mencabar sekumpulan peguam korporat terkemuka di Amerika Syarikat untuk mengkaji NDA. Keputusannya, AI lebih tepat dan pantas berbanding dengan peguam. Sambutan daripada peguam adalah menarik, mereka tidak terasa terancam, malam mereka teruja dengan AI. Kenapa? Salah seorang pengacara berpendapat bahawa AI akan berguna kerana membolehkan para peguam fokus pada projek yang lebih kompleks. Apa maksudnya dengan itu? Mari saya beri gambaran. Bayangkan anda adalah orang di pertengahan gambar ini. Anda mempunyai pelbagai tugas. Ada yang mudah seperti membuat persediaan stok, ada yang mungkin rumit seperti berunding dengan pembekal. Sekiranya ada AI yang dapat mengambil alih beberapa tugas yang membosankan seperti pengambilan stok inventori, apa yang akan anda lakukan? Anda boleh menyerahkan tugas-tugas itu kepada AI. Sekarang anda mempunyai masa berlebihan, anda dapat menjalankan tugas yang lebih kompleks daripada pengetua anda. Dengan cara ini, anda akan mempelajari kemahiran baru dan mungkin mendapat kenaikan gaji. Seorang peguam telah mengatakan yang dia percaya bahawa masa depan undang-undang adalah antara manusia dan komputer dan manusia dan komputer. Apa maksudnya dengan itu? Pada masa akan datang, lebih banyak pekerjaan memerlukan kemahiran digital. Mempelajari kemahiran yang laris adalah kaedah terbaik untuk terus berdaya tahan dan membuktikan masa depan kerjaya anda. Forum Ekonomi Dunia telah menempitkan laporan yang menyatakan bahawa reka bentuk teknologi dan pengatur caraan atau dalam bahasa Inggeris Technology Design and Programming adalah salah satu kemahiran di mana permintaannya dijangka meningkat sehingga tahun 2022. Oleh itu, sekaranglah waktu yang paling baik untuk mempelajari kemahiran baru. Jadi, bagaimana boleh kita memulakan AI? AI Singapore telah mengadakan kursus untuk membantu anda memulakan AI. Anda sedang menonton versi ringkas untuk AI untuk Semua atau AI for Everyone. Sekiranya anda berminat untuk mempelajari lebih lanjut, anda boleh menonton versi penuh di laman web kami. Program ini berlangsung selama 3 jam. Ia terdiri daripada teori dan praktikal untuk membina model AI yang ringkas. Jika anda ingin belajar lebih lanjut, anda boleh mendaftar untuk program AI untuk industri atau AI for industry di mana anda akan belajar bagaimana mengatur cara atau program dalam bahasa Python dan membina model AI dari mula. Selain AI Singapura industri teknologi ini juga telah mengembangkan kursus AI untuk mendidik orang-orang mengenai AI. Mereka terdiri dari nama-nama besar seperti Microsoft, Google, Intel dan Amazon. Tidak kira kursus mana yang anda pilih, semuanya bagus dan membolehkan anda memulakan AI. Sekarang anda mungkin tertanya-tanya Adakah saya terlalu tua untuk pelajar AI? Sama sekali tidak. Mari kita tonton video inspirasi IMDA yang menampilkan Kevin. What does my future look like? I always imagine retiring and travelling around the world. That's what I would say if you ask me in the past. Now I'm an AI consultant. I help companies make use of this new technology to improve their business performance. and you know many companies they want to use ai but they don't know how so i give them advice and help them explore opportunities customers have problems to solve and we have solutions for them but of course it is not as simple my name is kevin and as you can see i'm not very young and my colleagues are not very old but if you think about it we are the same we write code we wear t-shirt and jeans to work and we drink bubble tea Except maybe for the wrinkles. I spent more than 25 years in sales and marketing, and it was very comfortable. Things like checking code, I wouldn't know how to do. This is where I had my first technical interview. In the past, I was the one interviewing people, but now I was the one being interviewed. It was totally out of my comfort zone. During my time, we used to have just one professional skill, and that will see us through our entire career but now i have to learn technical skills like python r revise my math and many other things i think passion is the most important thing in learning new skills let me show you where we come up with all the good ideas actually my ex-colleague asked me aren't you afraid of going back to school well this is nothing like school the program under the tesla initiative gave us customers and real-life problems to solve and there were great mentors and colleagues to work with we were also given a stipend, and that financial support allowed us to focus on our training. So you ask me what my future looks like? There are so many possibilities, but I know it will be exciting and bright. Come in, and I'm just getting started. Bagaimana video Saya rasa ia memberi inspirasi dan saya berharap bahawa ia sama untuk anda. Terdapat banyak pekerjaan yang berkaitan dengan AI, tetapi tidak semua orang memerlukan kemahiran pengatur caraan atau programming. Ada juga peranan lain yang penting untuk mendukung pekerjaan AI seperti jurutera perisian, pengkomersialan penyelesaian AI seperti pengurus produk, dan memastikan privasi data seperti pegawai perlindungan data Skills Future mempunyai rangka kerja kemahiran komprehensif untuk peranan pekerjaan teknologi infocom anda boleh menyimak laman web mereka untuk maklumat lebih lanjut Inilah rumusan bab terakhir ini pekerjaan terdiri daripada pelbagai tugas AI setakat ini hanya dapat melakukan tugas-tugas tertentu yang mereka dilatih untuk dilakukan. Oleh itu, mereka tidak mungkin menggantikan pekerjaan kita. Terdapat kursus online percuma dari AI Singapura dan di industri ini. Ini bermakna anda boleh belajar mengenai AI pada masa lapang tanpa membayar apa-apa. Terdapat banyak peluang kerjaya dalam ekosistem AI, tidak semua peranan memerlukan anda menjadi pengatur cara atau programmer yang pakar. Anda boleh mengetahui lebih banyak maklumat mengenai setiap peranan dan keperluannya dari laman web SkillsFuture. Kita sekarang berada di penghujung siri ketiga AI untuk semua versi pelbagai bahasa. Saya harap anda menikmatinya dan telah mendapat inspirasi untuk belajar mengenai AI atau untuk mengejar kerjaya dalam bidang AI. Terima kasih dan jumpa lagi.